السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء <applause> واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar au kama qala al-mustafa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah azza wa jal di atas kesempatan yang telah diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita pada malam yang mulia ini untuk sama-sama kita mendengar qala Allah dan kita memahami perkataan-perkataan Allah subhanahu wa ta'ala untuk kita jadikan pedoman dan ibrah pengajaran dalam kehidupan kita insya-Allah. Yang mana bila kita lihat sejarah para salafus salih, para sahabat Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam yang mana mereka semua itu kebanyakannya apabila belajar al-Quran, mereka akan belajar bersungguh-sungguh. Sehingga kan ada riwayat mengatakan para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam tidak akan berganjak kepada ayat yang lain sebelum mereka memahami ayat yang mereka pelajari. Maksudnya tuan-tuan begitu sekali perhatian mereka terhadap perkataan Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita tahu bahawa al-Quran merupakan kitab hidayah yang mana apabila kita membacanya kita menghayati dan tadabbur ayat-ayatnya dan kita pasti akan mendapat pelbagai ibrah dan pengajaran yang boleh kita ambil dalam kehidupan kita insya-Allah. Dan pada malam yang mulia ini insya-Allah kita akan sama-sama bincang surah yang pertama di dalam uh, ataupun dalam juzuk yang ke-29 iaitu surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian, surah Al-Mulk ataupun dikenali juga sebagai surah tabarakallazi biyadihi almulk surah ini mempunyai 30 ayat surah ini mempunyai 30 ayat dan bila kita lihat para ulama mufassirun terutamanya mereka bersepakat ijma di kalangan mereka mengatakan bahawa surah ini iaitu suratul mulk ianya diturunkan sebelum hijrah nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun boleh kita kategorikan suratul mulk dalam kategori surah makiyah surah makiyah dan kita tahu bahawa ada dua kategori iaitu surah makiyah dan yang kedua adalah surah madaniyah dan kita faham apabila kita berbicara berkaitan dengan surah makiyah para ulama mengatakan bahawa surah makiyah adalah surah-surah yang mana diturunkan sebelum hijrah baginda sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah. Manakala surah Madaniyah merupakan surah-surah yang mana diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam selepas hijrah baginda sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tuan-tuan ada beberapa pandangan di kalangan para ulama berkaitan dengan pentarifan surah Makkiyah dan surah Madaniyah ni. Ada di kalangan mereka mengatakan surah makiyah adalah ayat-ayat ataupun surah-surah yang mana diturunkan oleh Allah jalla wa ala di kota Mekah. Manakala madaniyah adalah ayat-ayat ataupun surah-surah yang diturunkan oleh Allah subhanahu wa taala di kota Madinah. Tapi tuan-tuan pandangan itu merupakan pandangan yang agak ganjil ataupun pandangan yang agak kurang di diambil di oleh para ulama. Kerana di sana ada beberapa surah yang mana tidak diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di tempat di dua tempat ni. Maka kalaulah begitu surah yang mana tidak diturunkan di dua tempat ini kita nak namakan surah apa? Lalu para ulama mufassirun kebanyakan mereka bersepakat bahawa pentarifan di antara surah Makkiyah dan Madaniyah dilihat bukan dari sudut tempat. Dilihat bukan dari sudut tempat penurunan Al-Quran itu sendiri. Tetapi ianya dilihat dari sudut bila Al-Quran itu diturunkan. Sekiranya ayat Al-Quran itu diturunkan di kota ataupun sebelum hijrahnya baginda sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah, ia dinamakan sebagai surah ataupun ayat-ayat makiyah. Sekalipun tuan-tuan, ayat-ayat tersebut tidak diturunkan di kota Mekah. Akan tetapi berbeza dengan surah ataupun ayat-ayat madaniyah yang mana ayat-ayat madaniyah ataupun surah madaniyah ianya diturunkan selepas hijrahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Sekalipun ianya tidak turun di, tidak diturunkan di kota kota Madinah. Okey tuan-tuan, suratul mulk surah yang kita nak bincangkan pada malam yang mulia ini ianya merupakan surah makkiyah. Yang mana ianya diturunkan sebelum hijrahnya baginda sallallahu alaihi wasallam ke kota ke kota Madinah. Dan macam kita sebut tadi Suratul Mulk Ianya mempunyai 30 ayat Kalau kita baca daripada ayat yang pertama Sampailah ayat yang terakhir Ianya mempunyai 30 ayat Lebih-lebih lagi tuan-tuan Apabila baginda Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri menyebut Bahawa Suratul Mulk mempunyai 30 ayat Sebagaimana dalam hadis yang sahih Riwayat Ibn Majah yang mana dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani rahimahullahu taala kata Rasul sallallahu alaihi wasallam inna suratan fil Quran 30 ayah sesungguhnya terdapat di dalam ayat di dalam Al-Quran itu sebuah surah yang mana mempunyai 30 ayat dan di akhir hadis itu tuan-tuan baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut nama surah tersebut adalah surah tabarakallazi biyadihi al-mulk merujuk kepada surah al-mulk yang ingin kita bincangkan pada malam ni ada 30 ayat Kemudian bila kita lihat Para ulama dia meletakkan ada beberapa nama <coughs> Suratul Mulk Antaranya tuan-tuan Suratul Mulk Namanya adalah Tabarukalladhi biyadihil mulk Sempena daripada ayat yang pertama dalam suratul mulk Bila kita buka dalam suratul mulk kita akan jumpa ayat yang pertama yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut Allah buka surah ini dengan tabarakallazi biyadihi almulk lantas nama salah satu daripada nama suratul mulk adalah tabarakallazi biyadihi mulk. dan tuan-tuan nama inilah yang sering kali disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis dia Maksudnya bila dia sebut surah tabarakallazi biyadihi mulk oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam ianya merujuk kepada surah al-mulk. Surah al-mulk. Itu nama yang pertama bagi suratul mulk. Nama yang kedua surah al-mulk ataupun nama al-mulk. Al-mulk membawa maksud kekuasaan, kerajaan. Al-mulk. Dan perkataan Al-Mulk itu juga diambil sempena daripada ayat yang pertama juga dalam surah Al-Mulk yang mana di sana Allah Jalla wa Ala ada menyentuh perkataan Al-Mulk. Kata Allah Tabarakalladhi biyadihi al-mulk. Lalu perkataan Al-Mulk itu dinamakan bagi surah ini Al-Mulk. Itu yang kedua tuan-tuan. Yang kedua, yang ketiga nama bagi surah yang kita nak bincangkan pada malam ini ada juga disebut sebagai al-mani'ah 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 yang bermaksud yang yang menghalang yang menghalang lalu para ulama berbincang al-mani'ah yang menghalang menghalang dari apa menghalang daripada siksaan azab kubur menghalang daripada siksaan azab kubur tuan-tuan nanti kita akan bincang kelebihan-kelebihan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang surah al-mulk tapi salah satu daripada namanya adalah al-mani'ah iaitu yang menghalang menghalang daripada apa macam kita sebutkan tadi menghalang daripada azab azab kubur nama yang keempat al-munjiyah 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 maksud dia yang menyelamatkan al-munjiyah yang menyelamatkan menyelamatkan apa tuan-tuan menyelamatkan daripada azab kubur kemudian yang kelima al-mujadilah Al-Mujadilah Yang membela Yang membela Yang membela daripada Azab kubur Dan yang membela kita ketika mana kita berada Di hadapan Allah Azza wa Jal Kelak Surah ni Nanti tuan-tuan kita akan tengok Kenapa dinamakan Al-Mani'ah Kenapa dinamakan Al-Munjiyah Kenapa dinamakan Al-Mujadilah Sebab kebanyakan ini disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis baginda yang sahih. Kemudian yang keenam al-waqiyah. Al-Waqihah juga membawa yang melindungi. Dan yang melindungi daripada apa? Daripada azab-azab kubur. Tuan-tuan, hadirin sekalian. Bila kita sebut nama-nama suratul muluk ini, kita sebut tadi ada enam nama. Para ulama' mengatakan, banyaknya nama-nama surah yang kita nak bincangkan pada malam ini, menunjukkan kepada kemuliaan surah tersebut. Sebagaimana nama-nama yang banyak nama Allah Azza wa Jal ada 99 nama begitu juga nama baginda sallallahu alaihi wasallam ada banyak Mustafa, Ahmad, Muhammad dan sebagainya so kesemuanya itu menunjukkan kepada pemilik nama tersebut mempunyai kemuliaan yang besar di sisi Allah Azza wa Jal so begitu juga dalam suratul mulk dalam suratul mulk yang mana kita sebut ada 6 nama tadi yang mana ianya menunjukkan kepada kemuliaan suratul mulk di sisi Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan hadirin sekalian Apakah kelebihan suratul mulk? Dalam banyak hadis Baginda sallallahu alaihi wasallam cerita kepada kita tentang kelebihan suratul mulk. Antaranya riwayat Ibn Majah yang mana yang disahihkan oleh Al Albani rahimahullahu taala pernah satu ketika baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut inna suratan fil qur'ani 30 ayat syafa'at syafa'at li sahibiha hatta ghufr lahu tabaarakalladhi bi yadihi al-mulk kata rasul sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya di dalam al-quran ini ada satu surah salasu na aya yang mana surah itu kata baginda sallallahu alaihi wasallam ianya mempunyai 30 ayat apakah kelebihan dia nabi meneruskan syafaat li sahibiha hatta ghufira lahu yang mana antara kelebihan yang disebut oleh nabi sallallahu alaihi wasallam untuk surah ini yang mempunyai 30 ayat ini kata nabi ia memberi syafaat kepada pembacanya sehinggalah diampunkan dosanya apakah itu tuan-tuan nabi menyambung surah itu surah yang dimaksudkan itu adalah tabarakallazi biyadil mulk surah yang kita nak bincangkan ni tuan-tuan Maksudnya tuan-tuan kelebihan yang pertama yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ialah akan memberi syafaat kepada orang yang membacanya sehingga diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaan kelebihan mereka yang membaca surah Al-Mulk. Kelebihan yang seterusnya baginda sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbas pernah berkata kepada seorang lelaki, Adakah kamu ingin aku hadiahkan kepada kamu sebuah hadis yang mana perkataan ataupun hadis itu akan menggembirakan kamu? Lantas kata pemuda tersebut semestinya, Beritahu kepada aku tentang perkataan yang boleh menggembirakan hati aku. Lantas kata Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kepada pemuda tersebut, Kamu bacalah, Tabarokalladhi biyadihil mulk iaitu suratul mulk kemudian kata Ibn Abbas dia memberi wasiat lagi kepada pemuda tersebut kata dia ajarkanlah surah ini kepada isteri mu. begitu juga ajarkanlah juga kepada anak-anakmu dan ajarkanlah juga kepada jiran tetanggamu sesungguhnya kata Ibn Abbas sesungguhnya ia adalah penyelamat dan pembela bagi kamu sebab tu tuan-tuan kita sebut tadi Antara nama suratul mulk adalah Al-Mani'ah Al-Munjiyah Ataupun Al-Mujadilah Yang mana kesemuanya Kata Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu Dia akan menjadi penyelamat bagi kamu Ataupun dia akan menjadi pembela bagi kamu Kemudian kata Ibn Abbas menyambung Wasiat dia kepada pemuda tersebut Dia kata Ia akan membela atau mempertahankan pembacanya pada hari kiamat kelak Ketika mana mereka bertemu dengan Tuhannya Tuan-tuan, mulianya suratul mulk. Dia akan menjadi pembela dan penyelamat kepada pembacanya. Ketika mana kita ataupun pembacanya bertemu dengan Tuhannya. Surah ini akan memohon daripada Tuhan agar menyelamatkannya daripada azab neraka dan seksaan kubur. Lantas Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu dia membacakan Waalaikumsalam warahmatullahi. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu dia membacakan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia kepada pemuda tersebut Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda lawadtu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati kata Ibn Abbas kepada pemuda tersebut baginda sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang surah ini apakah kata Rasul sallallahu alaihi wasallam lawaditu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati Aku amat-amat berharap kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan Nabi mengharapkan kita. Apa keharapan Nabi daripada kita? Aku amat-amat berharap agar ia iaitu Suratul Mulk ini berada di dalam hati setiap insan daripada kalangan umatku. Tuan-tuan ini kemuliaan Suratul Mulk di sisi Allah dan di sisi baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu ada dalam riwayat mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan tidur melainkan baginda akan membaca suratul mulk dan surah alif lam mim tanzil. Baginda sallallahu alaihi wasallam mulianya surah ini baginda tidak pernah tidur, tidak akan tidur melainkan baginda akan membaca suratul mulk dan surah alif lam mim tanzil. Tuan-tuan begitu besarnya perhatian Nabi terhadap surah ni Bukan setakat Nabi ya tuan-tuan Para sahabat yang mana Diri mereka mengharapkan Pertemuan dengan Allah Jalla wa'ala Mengharapkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Mereka juga turut mengambil perhatian yang berat terhadap surah ni Suratul Mulk Sehingga kan Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala Beliau menjawab Orang-orang ansar dan orang-orang muhajirin mereka membaca suratul mulk Bahkan mereka mengajar kepada anak-anak mereka Tentang suratul mulk Dan mereka berkata Sesiapa yang mana tidak membaca dan menghafal suratul mulk Mereka berada dalam keadaan kerugian Tuan-tuan besarnya Besarnya perhatian para salaf As-salih terhadap surah ni Terhadap surah ni Lalu kita yang belajar sunnah tuan-tuan Nak tak nak kita kena amalkan sunnah ni Baca suratul mulk setiap malam saya nasihatkan diri saya samalah lah Kita kena baca suratul mulk setiap malam Bahkan seeloknya tuan-tuan Kita kena hafal suratul mulk 30 ayat je tak panjang 30 ayat je Kalau kita ambil satu hari satu surah Eh satu ayat. Ya Satu hari satu ayat Sebulan insya Allah Kita dah habis dah Kita dah habis dah Saya dengar Orang cerita tentang Bagaimana nak menghafaz Al-Quran Saya dengar ada seorang syekh dicerita ada seorang uh, perempuan tua perempuan tua yang mana dia mampu untuk menghafal satu surah atau satu al-Quran 30 juzuk tuan-tuan dia mampu menghafal caranya apa dia menghafal sedikit dan sedikit maksudnya satu hari cukup sekadar satu ayat sahaja tak perlu kita nak hafal banyak-banyak tak perlu kita nak menghafal banyak-banyak dan satu lagi cara untuk dia nak menghafal Al-Quran Kata dia, dia sentiasa mendengar Tuan-tuan, hari ni kita, teknologi kita banyak membantu kita Teknologi banyak membantu kita Kita ada MP3 dan sebagainya So kita gunakan teknologi itu untuk manfaat diri kita Kita boleh mendengar dan sebagainya lama kelamaan dia akan melekat dalam dalam ingatan kita insya Allah. Ingat sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata, "Lawaditu annaha fi qalbi kulli insan min ummati." aku sangat-sangat mengharapkan tuan-tuan ni baginda sallallahu alaihi wasallam mengharapkan kepada kita kita umat dia kita kata kita cinta kepada rasul sallallahu alaihi wasallam dan nabi mengharapkan satu harapan yang sangat besar lawaditu anha fi qalbi kulli insani min ummati aku sangat-sangat mengharapkan surah ini berada dalam setiap hati umatku tuan-tuan intikum muliaan surah suratul mulk kita pergi ayat yang pertama dalam suratul mulk سوره الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرُ Maha suci Allah yang di tangannya lah segala kerajaan dan dia maha kuasa atas segala sesuatu yang menjadikan mati dan hidup supaya dia menguji kamu siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya dan dia maha perkasa lagi maha pengampun yang telah menciptakan tujuh langit berlapis-lapis kamu sesekali tidak akan melihat pada ciptaan Rab yang maha pemurah Sesuatu yang tidak seimbang Maka lihatlah berulang-ulang Adakah kamu lihat sesuatu yang tidak seimbang? Kemudian pandanglah sekali lagi Nescaya penglihatanmu akan kembali kepada kamu Dengan tidak menemukan sesuatu kecacatan Dan penglihatanmu itu pun dalam keadaan payah Sesungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang dan kami jadikan bintang-bintang itu alat-alat pelempar syaitan dan kami sediakan bagi mereka siksaan neraka yang menyala-nyala. Tuan-tuan hadirin sekalian, <coughs> dalam surah Al-Mulk ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala buka ayat ataupun surah ini dengan puji-pujian terhadap zat dirinya sendiri. Bila kita lihat tuan-tuan, dalam Al-Quran, kita buka surah-surah dalam Al-Quran, kita akan jumpa Allah Jalla wa'ala, dia akan buka surah-surah dalam Al-Quran dalam bentuk yang bervariasi, yang pelbagai. Di sana adanya qasam ataupun sumpah, wadduha wal fajr. Kemudian di sana adanya pertanyaan, hal ataka hadithul ghashiyah. Adanya pertanyaan, Kemudian di sana juga adanya tasbih subbahalillahi ma fis samawati wa ma fil ard subbihisma rabbikal a'la dan di sana juga ada puji-pujian sebagaimana suratul mulk yang mana Allah Subhanahu wa taala dia mulakan dia buka surah ini dengan puji-pujian terhadap dirinya tabarakallazi biyadihi almulk maha suci Allah segala keberkatan bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana kehebatannya adalah biadihil mulk. Dicangannya adalah dalam genggamannya adalah kekuasaan. Tuan-tuan, kekuasaan adalah sesuatu perkara yang mana sentiasa manusia ingin inginkan, impikan. Ada orang kadang-kadang disebabkan kekuasaan dia sanggup memijak orang lain. Ada orang kadang-kadang disebabkan kekuasaan dia mendabik dada, dia kata dialah yang terbaik kerana apa kekuasaan sesuatu yang diimpikan oleh manusia lihatlah Korun, Fir'aun yang mana orang-orang yang mana dilaknat oleh Allah Jalla wa ala ini mereka sombong terhadap kekuasaan-kekuasaan yang mereka miliki tetapi di dalam ayat yang pertama yang mana Allah Jalla wa'ala sebut tabarakalladhi biyadihil mulk. yang mana di tangannya adalah kekuasaan di tangannya adalah kerajaan tidak ada satu kerajaan yang mana semuanya adalah di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan al-mulk kat sini tuan-tuan, ianya bukan bermaksud hanya di akhirat, tidak tuan-tuan. Ianya juga bermaksud kekuasaan yang dimiliki oleh Allah Jalla wa Ala di akhirat dan juga di dunia. Mana-mana kerajaan ianya tidak ada kuasa melainkan di bawah kekuasaan genggaman Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah mulakan tabarakallazi biyadihi al-mulk. Di tangannya di dalam genggamannya adalah ke kera kerajaan kesultanan wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan Allah Subhanahu wa taala di atas sesuatu apapun dia maha berkuasa. Lihatlah bagaimana dia jatuhkan Firaun. Bagaimana dia jatuhkan Qarun walaupun pada permulaannya mereka ini mendabik dada bahawa mereka adalah orang yang paling hebat, orang yang paling berkuasa tapi wa huwa ala kulli qadir kata Allah jalla wa ala dan Allah jalla wa ala itu maha berkuasa di atas setiap sesuatu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebut lagi tentang kekuasaan-kekuasaannya. Tonton ayat yang pertama sampai ayat yang kelima. Ayat yang pertama sampai ayat yang kelima semuanya Allah Subhanahu wa taala ajak kita supaya berfikir tentang kekuasaan kehebatan Allah azza wa jalla. Ayat yang kedua tuan-tuan Allah mengajak kita Allah berikan bukti bahawa Allah lah zat yang maha hebat Allah lah zat yang maha agung Yang maha berkuasa di atas segala sesuatu Lalu Allah meneruskan Kata Allah Jalla wa'ala Alladhi khalaqal mauta wal hayata Dan dialah iaitu Allah subhanahu wa ta'ala Yang menjadikan al mauta wal hayata Al-mauta kematian Al-hayata kehidupan Ibn Qasir rahimahullahu ta'ala Dia sebut al-mauta adalah daripada tiada Wal-hayata sehinggalah ada Tuan-tuan, Allah mengajak kita supaya kita berfikir Sesuatu yang mana kita boleh fikirkan Perumpamaan ini hidup tuan-tuan Benda yang kita boleh bayangkan Yang mana Allah sebut Alladhi khalaqal mauta wal hayata dan dialah iaitu Allah Yang mana telah menjadikan daripada tiada kepada ada Kita tengok sekitar kita Daripada tak ada anak kita Tengok setahun dua tahun lepas kita berkahwin Ada anak kita Itulah kekuasaan yang telah yang yang, yang ditunjukkan oleh Allah Jalla wa'ala kepada kita Alladhi khalaqal mauta wal hayata Sebab itu tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala disuruh kita berfikir lagi dalam ayat yang lain dalam surah Al-Baqarah kata Allah kaifa takfuruna billah wa amwatan fa ahyakum. bagaimana kamu boleh kufur terhadap Allah bagaimana kamu boleh ingkar terhadap perintah-perintah Allah jalla wa ala wa kuntum amwatan fa ahyakum. yang mana dahulunya kamu tiada kemudian aku adakan kamu tuan, -tuan satu uslub pertanyaan daripada Allah Subhanahu wa taala supaya kita berfikir dan begitulah ayat yang kita bacakan tadi. Allah subuh kita supaya berfikir betapa hebatnya Allah Jalla wa Ala alladhi khalaqal mauta wal hayat. Yang mana dialah Allah lah yang menjadikan ketika mana kita tiada kepada kita ada. Dan tuan-tuan kemudian Allah lanjutkan. Allah kata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah jadikan ketika mana kita tiada kepada ada hanyalah tujuannya liya baluwakum ayyukum ahsanu amala supaya aku ataupun Allah nak menguji kamu semua siapakah di antara kamu semua yang terbaik amalannya yang terbaik amalannya ahsanu amala bila kita lihat tafsir Ibn Kasir Ibn Kasir dibawa satu pandangan daripada Muhammad bin Ajlan yang mana kata Muhammad bin Ajlan Allah Subhanahu wa taala menyebut ahsanu amala yang terbaik amalannya dan Allah jalla wa ala tidak menyebut aksaru amala yang paling banyak amalannya tuan-tuan dia memberi isyarat kepada kita penilaian Allah Subhanahu wa taala bukan melihat kepada kuantiti Allah tidak melihat betapa banyak rakaatnya kita salat tak tuan-tuan betapa banyaknya hari kita berpuasa tidak tuan-tuan tetapi Allah melihat ahsanu amala. Yang terbaik amalan daripada kalangan kamu. Itu yang mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita buka tafsir jalan lain, uh, beliau menyebut, Al-Mahalli menyebut, Atwa, Atwa Allah. Siapa yang paling taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang itulah yang mana Allah akan nilai dia di sisi dia. Siapa yang paling taat di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan kalau kita lihat dalam tafsir At-Tabari, Imam Tabari dibawa satu riwayat yang mana mentafsirkan perkataan ahsanu amala kata dia adalah akhlas wa aswab. Af akhlas wa aswab. Ahsanu amala maksud dia akhlas wa aswab. Akhlas yang paling ikhlas. Aswab yang paling menepati apa yang dibawakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, itulah ahsanu amala yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah tujuan Allah jadikan kita. Allah nak melihat di kalangan kita siapa yang terbaik amalan dia. Dan yang terbaik amalannya kata Imam Tabari rahimahullahu taala ikhlas yang paling ikhlas wa aswab dan yang paling menepati sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan bila kita buka dalam surah al-kahf ayat yang terakhir dalam surah al-kahf Allah Subhanahu wa ta'ala sebut faman kana yarju liqa rabbih faly'mal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada kata Allah Subhanahu wa ta'ala siapa yang mana ada rasa nak bertemu dengan rab dia nak bertemu dengan rab dia lalu kata Allah faly'mal 'amalan salihan Kena beramal dengan amal yang saleh. Ibn Kasir, dia kata amal yang saleh adalah amal yang mana menepati sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana mungkin tuan-tuan amal yang saleh mengikut akal fikiran kita? Tak mungkin. Allah Subhanahu wa taala utuskan baginda sallallahu alaihi wasallam untuk mengajar kepada kita tentang agama ni. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih layak lagi untuk mengajar kepada kita tentang agama ni. Sebab itu agama kita nak tak nak kita kena belajar daripada petunjuk-petunjuk yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam ahsanu amala uh, uh, apa uh, Falyamal amalan saliha. kemudian Allah kata wala yushrik bi ibadati rabbih ahada dengan sesekali kamu mensyirikkan Allah subhanahu wa ta'ala dengan segala sesuatu apapun ataupun boleh kita katakan betul-betul beribadah kepada Allah jalla wa ala ikhlas kerana Allah subhanahu wa ta'ala sebab itu Fudai ibn Iyad rahimahullahu ta'ala dalam Jami'ul Ulum wal Hikam Dia kata apa? Seorang hamba Kalaulah nak beribadah kepada Allah Azza wa Jal Dia mesti ada dua syarat ni Yang pertama betul-betul ikhlas kerana Allah subhanahu wa ta'ala dan yang kedua kena betul-betul menempati apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kena menepati apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang hamba yang mana apabila dia beribadah ikhlas kerana Allah. Tetapi tidak menepati petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Fudai ibn Iyaz dia kata orang yang macam ini tidak akan diterima oleh Allah ibadah dia. Tuan, tuan kita takut kita lakukan ibadah kita tidak mengikut petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah tidak akan terima ibadat kita. Kemudian kata Fudai ibn Iyaz ada juga manusia yang mana apabila dia betul-betul dah menepati petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi apabila dia uh, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tapi tidak ada keikhlasan dalam lubuk hati dia orang yang macam itu juga kata Fudail ibn Iyad dia tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ibadah dia tuan-tuan kita kena doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah berikan kepada kita keikhlasan dalam kita nak melaksanakan apa segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita kena juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah memberi kepada kita kekuatan untuk terus belajar tuan -tuan. belajar mencari apakah yang terbaik dalam amalan-amalan salih yang kita nak buat ni. sebab itu apabila Allah subhanahu wa ta'ala sebut alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabaluwakum ayyukum ahsanu amala yang mana Allah lah yang menjadikan daripada tiada kepada ada yang mana tujuannya adalah untuk melihat siapakah di antara kamu yang terbaik amalannya. Kemudian Allah menutup ayat ini dengan وَهُوَ الْعَزِيزِ al-Ghafur Dan dialah, iaitu Allah lah Al-Aziz yang maha perkasa wal al ghafur dan yang maha pengampun. Perkasanya Allah Subhanahu wa taala, Allah boleh mengenakan tindakan kepada orang yang mana mengingkari perintah-perintah Allah. Allah boleh mengenakan sesiapa sahaja tindakan ataupun hukuman terhadap mereka yang mana mengingkari perintah Allah Jalla wa'ala. Al-Aziz itu sifat Allah Jalla wa'ala. Kemudian Allah tutup Al-Ghafur al al dan Maha Pemurah ataupun Maha Pengampun. Sesiapa pun yang mana sekalipun dia mengingkari perintah Allah Azza wa Jal dan dia datang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Ghafur antara sifat Allah Jalla wa'ala iaitu Allah itu Maha Maha Pengampun. Dan Allah boleh mengampunkan dosa-dosa kita tuan Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala suruh lagi, dia ajak lagi kita supaya berfikir. Dibawa kepada kita supaya melihat kepada satu penciptaan yang hebat di atas sana. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menyebut, "Allazi khalaqa sab'a tibaqa." Dan Allah lah yang mana telah pun menciptakan tujuh langit berlapis-lapis. Tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala ajak kepada kita supaya kita memikirkan lagi kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada permulaan tadi Allah cerita bahawa dialah yang menjadikan orang itu sebelum yang mana sebelumnya tiada kepada ada. Kemudian Allah ajak lagi kita berfikir tentang kehebatan Allah Jalla wa Ala. Allazi khal allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Dan Allah lah dan dialah yang mana telah menjadikan as-samawati <Suluh> tibaqa. Yang mana langit itu berlapis-lapis. Berlapis-lapis. Kemudian Allah kata, "Ma tara fi khalqir Rahman min tafawut." Sesekali kamu tidak akan melihat kecacatan pada penciptaan-penciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, ini pernyataan daripada Allah. Allah suruh kita lihat ke langit. Allah kata, "Aku jadikan langit ini berlapis-lapis." matara fi khalqir rahmani min dan kamu tidak akan melihat sebarang kecacatan pada ciptaan-ciptaan aku penyataan daripada Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah nak kita betul-betul tengok pada permulaan matara fi khalqir rahmani min seolah-olah itu satu penyataan belum lagi pembuktian tuan-tuan belum lagi pembuktian kemudian Allah Subhanahu wa taala dia suruh kita tengok Tadi Allah kata je Ma tarafi khalkir rahmani min tafawuz Kamu tak akan lihat Sebarang kecacatan Pada kejadian ciptaan-ciptaan aku Sekarang kamu tengok betul Kata Allah subhanahu wa ta'ala Farji'il basara hal tara min futur Lihatlah sekarang Farji'il basar Lontarkanlah pandangan kamu ke langit Hal tara min futur Satu pertanyaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Adakah kamu melihat adanya di sana kecacatan? Adakah di sana adanya ketidakseimbangan? Tuan-tuan kita tengok langit tak ada tiang Tapi pernahkah kita tengok ada keretakan? Tak ada tuan-tuan Pernahkah kita tengok adanya langit nak jatuh, nak runtuh? Tak ada tuan-tuan Sekalipun tak ada tiang Berbeza dengan kejadian ciptaan manusia Yang mana di sana ada seribu satu kelemahan tapi tidak pada penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah suruh kita betul-betul perhati. al basar hal tara min futur. Lihatlah lontarkanlah pandangan kamu ke atas. Hal tara min futur? Adakah di sana adanya kecacatan? Sudah pasti tuan-tuan jawapannya tidak. Sudah pasti jawapannya tidak. Kemudian Allah Subhanahu wa taala suruh lagi tuan-tuan supaya kita betul-betul tengok lagi. Mungkinlah kali pertama kita melihat acuh tak acuh. Farji al-basar, lentarkanlah pandangan kita tengok biasa. Kemudian dalam ayat yang seterusnya, Allah Subhanahu wa taala dia suruh lagi hamba-hamba dia berfikir tentang kejadian dan ciptaan dia. Kata Allah Jalla wa Ala, "Tsumma rji'il basara karratain." Kemudian pandanglah sekali lagi. Kata Imam ataupun Qatadah rahimahullahu taala, pandang dua kali kalau kita buka dalam tafsir jalan lain dia kata karrah ba'da karrah tengok sekali lagi tengok lagi tengok lagi tengok banyak kali ulang-ulang lagi tengok tu adakah di sana adanya kecacatan dalam penciptaan Allah Subhanahu wa taala Allah suruh kita tengok thumma rji'il basara karratain lihat lagi wahai manusia lihat lagi yang qaliba ilaikal basaru KHASI'A. Kata Allah Subhanahu wa taala niscaya penglihatanmu akan kembali kepadamu dengan tidak menemukan sesuatu kecacatan. Tuan-tuan, Imam Al-Mahalli dia kata zalilan li'adami idrakil khulal. Yang mana seorang hamba itu apabila dia melihat kejadian yang, dicat, yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dia akan merasakan satu kehampaan. Hampa kerana apa? Kerana apabila dia melihat ke atas Sedikit pun dia tidak akan mendapatkan sebarang kecacatan Itulah ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Dan tuan-tuan cabaran ini bukan setakat hari ini je Cabaran yang mana Allah suruh kita mencari kecacatan pada penciptaan-penciptaan Allah bukan setakat hari ini Sehingga kan para ulama ada menyebut bahawa Cabaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita supaya kita lihat pada penciptaan Allah adakah di sana adanya kecacatan ataupun tidak ia terus berterusan sampai hari akhirat. Adakah di sana ada kecacatan pada penciptaan langit dan bumi? Tuan-tuan, jawapannya sudah pasti tidak. Sudah pasti tidak. Dan itu sebenarnya diakui oleh kita sendiri. Kita lihat betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala sesuatu. Kita tengok langit tanpa tiang Allah boleh tegakkan dia tersebar ataupun terbentang luas sejauh mata memandang tuan-tuan so semuanya ada ciptaan daripada daripada Allah Subhanahu wa taala kemudian kata Allah Subhanahu wa taala wa huwa hasir wa huwa hasir wa huwa hasir yakni kamu akan merasa tidak berdaya tidak bertenaga kenapa Setiap kali kamu pandang nak mencari kecacatan Sudah pasti kamu tidak akan mendapati kecacatan Sehingga Allah tutup ayat ini Wahuwa hasir Pasti Kamu yang mana nak mencari kecacatan dalam penciptaan aku Kamu tidak akan terdaya Dan tidak tidak akan kamu akan mendapati sebarang kecacatan dalam penciptaan aku Wahuwa hasir Kemudian tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala lagi kita berfikir dalam ayat yang seterusnya Dalam ayat yang seterusnya dia ajak kita berfikir kata Allah Subhanahu wa taala walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bi masabih sesungguhnya kata Allah zayyana as-samaa'a ad-dunya bi kami telah menghiaskan langit ini langit dunia ini bi dengan lampu-lampu ataupun bintang-bintang masabih ni lampu-lampu tuan-tuan tapi para ulama mentafsirkan sebagai bintang-bintang. Dan Allah Subhanahu Wa Taala ajak lagi kita berfikir, tak payah pergi jauh. Allah suruh kita berfikir tentang langit dunia je, langit apa yang kita nampak je. Kata Allah, "Wa laqad zayyana as dunya bi Sesungguhnya kami hiaskan langit dunia ini dengan bintang-bintang. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebut, waja'alnaha rujuman lisyayatin yang mana bintang-bintang itu kata Allah Subhanahu wa taala kami jadikan ia sebagai sebagai uh, apa bahan untuk melontar ataupun untuk merejam syaitan tuan-tuan bila kita baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih kita akan dapati banyak dalam hadis-hadis Nabi cerita tentang bagaimana liciknya syaitan ni. Liciknya syaitan Sehingga kan syaitan Dia pergi ke langit Dan dia mencuri Dengar berita-berita langit Dan dibawa turun ke, ke bumi Dan itu antara kerja syaitan tuan-tuan Dan apabila dia bawa turun ke bumi Dia akan ceritakan kepada Orang-orang yang mana mendewa-dewakan dia Mendewa-dewakan dia Yang memuja-muja dia Bomoh, dukun dan sebagainya Sebab tu tuan-tuan kadang-kadang Ada di sana bomo-bomo yang cakap kadang-kadang benar ataupun tepat walaupun kebanyakannya bohong kebanyakannya bohong tapi mungkin ada satu ataupun dua yang benar mungkin ianya datang daripada berita yang dibawa oleh syaitan dan itu digambarkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis tuan-tuan dalam banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah cerita bahawa syaitan yang mencuri dengar daripada langit kemudian dia akan diturun berlapis-lapis macam syaitan yang pertama dia bawa turun syaitan kedua sampai lah ke bumi kemudian yang ke bumi ni dia akan bagi tahu kepada bomo ataupun dukun ataupun orang yang memuja-muja dia kemudian orang ni lah yang akan sampaikan kepada orang yang datang kepada dia dan kata Rasul SAW kebanyakan daripada mereka itu adalah bohong berita daripada mereka bohong dan Allah SWT dalam ayat ini dia menceritakan salah satu fungsi Ataupun tujuan penciptaan langit atau tujuan penciptaan bintang adalah waja'alnaha rujuman lisyayatin. Allah jadikan bintang-bintang itu adalah sebagai alat untuk merejam merejam syaitan. Tuan-tuan bila kita lihat ayat ini Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lisyayatin kita akan dapati bahawa dalam ayat ini Allah ceritakan kepada kita ada dua fungsi. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan? Ciptakan bintang. Yang pertama, bintang itu diciptakan untuk menghiasi langit. Kita tengok langit cantik. Cantik sebab apa? Sebab di sana adanya bintang-bintang yang dihiasi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaqad zayyanas samaa'ad dunyaa bimasaabih. Fungsi yang pertama. Fungsi yang kedua disebut juga di dalam ayat ini waj'alnaha rujuman lisyayatin yang mana bintang-bintang itu kata Allah Subhanahu wa taala kami jadikan dia itu adalah bertujuan untuk merejam syaitan. Kemudian qatadah dia menyambung. Dia menyebut satu lagi fungsi yang mana diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bintang-bintang di langit adalah sebagai petunjuk jalan sebagai petunjuk jalan. Maksudnya tuan-tuan ada tigalah fungsi bintang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama sebagai hiasan di atas langit dan yang kedua adalah sebagai satu alat untuk merejam syaitan dan yang ketiga kata Qatadah sebagai petunjuk jalan. Sebagai petunjuk jalan. Dan itulah juga disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran kata Allah wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun dan Allah lah yang menciptakan petunjuk-petunjuk dan wabin najmi hum yahtadun kata Allah dan dengan bintang-bintang itu mereka akan memperolehi petunjuk jalan tuan-tuan orang dulu dia tak ada kompas lalu salah satu dia petunjuk dia supaya dia tidak tersesat adalah bintang so itulah antara hikmah kenapa Allah subhanahu wa ta'ala jadikan jadikan bintang Kemudian tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala menutup ayat ini kata Allah Jalla wa Ala wa a'tadna lahum adzabas sa'ir. Dan kami sediakan bagi mereka iaitu syaitan-syaitan uh, tadi neraka yang menyala-nyala. Maksudnya tuan-tuan bila kita tengok dalam tafsir Ibn Kasir Ibn Kasir dikata Maksudnya kami jadikan kehinaan di dunia ini dengan syait, Untuk syaitan-syaitan tersebut Kehinaannya di bumi apabila Allah Subhanahu Wa Taala merejam dia. Kehinaan dia di hari akhirat wa atadna lahum adzab Kami sediakan bagi mereka ini para syaitan ini adzab asyir iaitu neraka yang menyala-nyala. Di dunia mereka telah pun mendapat laknat daripada Allah, bahkan Allah merejam dia di dunia dan di akhirat Allah dah sediakan bagi dia neraka yang menyala-nyala. Wa atadna lahum ada besar Boleh lagi kot sikit Kita Ya yeah. Kita pergi ayat yang seterusnya Ayat yang ke-6 Kata Allah subhanahu wa ta'ala Allah menyambung Walilladhina kafaru birabbihim Azabu jahannama wa bi'sal masir Iza ulku fiha sami'u laha Shahiqan wa hiya tafur Takadu tamayyazu minal ghaiz كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم fasuhqal li ashabis sa'ir dan orang-orang yang kafir kepada rabnya mereka akan memperolehi azab jahanam dan itulah seburuk-buruk tempat kembali apabila mereka dilemparkan ke dalamnya mereka mendengar suara neraka yang mengerikan sedang neraka itu menggelegak hampir-hampir neraka itu terpecah-pecah lantaran marah setiap kali dilemparkan ke dalamnya sekumpulan orang-orang kafir penjaga-penjaga neraka itu bertanya kepada mereka "Apakah belum pernah datang kepadamu di dunia seorang yang memberi peringatan?" Lalu mereka menjawab "Benar ada. Sesungguhnya telah datang kepada kami seorang pemberi peringatan, maka kami mendustakannya dan kata dan kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu pun. Kamu tidak lain hanyalah di dalam kesesatan yang besar." dan mereka berkata iaitu penghuni-penghuni neraka sekiranya kami mendengar atau memikirkan peringatan itu nescaya tidaklah kami termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala mereka mengakui dosa mereka maka kebinasaan bagi penghuni-penghuni neraka yang menyala-nyala tuan-tuan sekalian ayat yang seterusnya apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita kepada kita kehebatan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah cerita pula kepada kita tentang bagaimana keadaan penghuni-penghuni neraka. Bagaimana keadaan penghuni-penghuni neraka? Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut walil ladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa biisal masiir. Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kami siapkan orang-orang yang kafir kepada Rabbnya memperolehi azab jahannam dan itulah seburuk-buruk tempat kembali, yakni tempat kembali yang paling jelek." Tuan-tuan, perkataan jahannam, jahannam dari sudut bahasanya membawa maksud tempat yang dalam, tempat yang dalam itu jahannam. Dan ianya tuan-tuan bertepatan dengan banyak hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila Nabi cerita tentang neraka. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang kubur. Nabi kata, "Raudatun min riyadil jannah ataupun hufratun min hufarinnar." Taman daripada taman-taman syurga ataupun lubang daripada jurang-jurang neraka. Menunjukkan kepada kita neraka ini adalah sesuatu yang dalam. Sesuatu yang dalam. Dan kita tak tahu dan kita tak dapat nak gambarkan tuan-tuan Bagaimana penghuni neraka dilemparkan ke tempat yang dalam Orang yang ada perasaan apa? Uh, bila tenk, duduk tempat yang tinggi Bila tengok ke bawah takut tuan-tuan uh, Gayat Gayat Kita takut kadang-kadang Ada orang yang takut macam tu Tapi Allah ta'ala sebut Jahannam Jahannam membawa maksud Tempat yang dalam Yang sangat dalam Jahannam Bahkan perkataan jahanam itu juga membawa maksud ataupun ianya merupakan salah satu daripada nama-nama neraka. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut walil kafaru birabbihim. Dan orang yang mana kafaru birabbihim, yang ingkar terhadap Tuhannya, azab jah azab jahannam wa Mereka itu akan dilemparkan ke dalam api neraka jahannam wabi sal masir kata Allah subhanahu wa taala dan tempat itulah merupakan sejelek jelek ataupun seburuk buruk tempat pengembalian. Kemudian Allah subhanahu wa taala sambung. Iza ulku fiha sami'u laha shahiqa. Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita satu gambaran. Iza ulku fiha sami'u laha shahiqa. Kata Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila penghuni-penghuni neraka itu ulqu fiha dilemparkan ke dalamnya. Tuan-tuan, Allah menggunakan perkataan ulqu. Ulqu membawa maksud lempar. Allah tak kata letak. Maksudnya tuan-tuan, penghuni-penghuni neraka, mereka ini akan dilayan dengan amat-amat teruk. Sehingga Allah menggunakan perkataan ulqu iza ulqu fiha. Apabila penghuni-penghuni neraka ini dilemparkan ke dalamnya jahanam tadi tempat yang paling dalam iza ulqu fiha sami'u laha shaheeqa lalu kata Allah Subhanahu wa taala apabila mereka dilemparkan ke dalamnya mereka akan mendengar suara neraka yang mengerikan mereka akan mendengarkan suara neraka yang mengerikan Allahu akbar sifat neraka yang digambarkan oleh Allah Jalla wa'ala kepada kita. Apabila penghuni neraka itu dilemparkan ke dalam neraka, sami'u laha syahika. Mereka akan mendengar bunyi rengekkan neraka yang sangat-sangat mengerikan. Allahu Akbar. Itu sifat, gambaran yang boleh kita khayalkan tuan-tuan. Dan gambaran yang diberikan oleh Allah ni, hidup. Maksud saya hidup kita boleh gambarkan, kita boleh khayalkan. Bahkan, tafsir jalan lain disebut, seperti mana seolah-olah bunyi keldai Bunyi keldai Bunyi keldai mungkinlah kita Boleh bayangkan Kita buka YouTube kita dengar bunyi keldai Macam mana? Buruk tuan-tuan Dan apabila Allah SWT Gambarkan api neraka Apabila penghuni neraka itu dilemparkan ke dalamnya Sami'u laha Dia akan mendengar rengekan-rengekan neraka yang sangat buruk bunyinya Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyebut Wahiyatafur Bunyi rengekan itu berlaku kerana apa? Wahiyatafur Kerana ianya menggelegak-gelegak Ianya menggelegak-gelegak Sehingga mengeluarkan bunyi yang sangat dahsyat Yang sangat-sangat buruk Wahiyatafur Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyebut Takadu tamayyazu minal ghaiz Hampir-hampir neraka itu pecah kerana kemarahan Tuan-tuan, neraka pun ada perasaan marah dia terhadap penghuni-penghuninya. Takaluta mayyazu minal ghaiz, menggelagak-gelagak dia. Sehingga kan Qatadah apabila mentafsirkan ayat itu bukan Qatadah, Mujahid ataupun As-Thauri apabila mereka mentafsirkan ayat itu, mereka mengatakan neraka itu menggelagak seolah-olah seperti mana biji-bijian yang dimasukkan ke dalam bekas yang diisi air dan kita gelegakkan air itu. Bagaimana biji-bijian itu kita nampak meloncat-loncat, meloncat-loncat. Begitulah keadaan neraka apabila dilemparkan penghuninya ke dalam tu. Takadu tamayyazu minal ghaiz, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Seolah-olah neraka itu hampir pecah kerana marah terhadap penghuni dia. Takadu tamayyazu minal ghaiz. Kemudian kata Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nak menunjukkan kepada kita. Bukti keadilan Allah jalla wa'ala kepada hamba-hamba dia. Kullama ulqiya fiha Setiap kali dilemparkan ke dalamnya Faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir penjaga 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 neraka dia akan bertanya kepada orang yang dia nak lemparkan tu Tuan-tuan ini membuktikan betapa adilnya Allah Subhanahu wa taala Adakah Allah tidak tahu Subhanallah Maha suci Allah Subhanahu wa taala daripada sifat tu tuan-tuan Allah jalla wa itu Maha mengetahui. Allah tahu itulah sifat penghuni neraka itu dan memang dia layak untuk dimasukkan dilemparkan ke dalam neraka. Tapi nak membuktikan betapa adilnya Allah jalla wa sehinggakan pada hari akhirat Allah Subhanahu wa taala masih lagi suruh perintahkan kepada penghuni-penghuni ataupun penjaga-penjaga neraka tanya kepada orang yang nak dilemparkan tu. Kata Allah Subhanahu wa taala kullama ulqiya fiha setiap kali nak dilemparkan ke dalamnya sa'alahum khazanatuha maka penjaga-penjaga neraka akan bertanya kepada orang tu alam yakikum nadhir adakah dahulu tidak pernah datang kepada kamu seorang yang memberikan perkhabaran ataupun yang memberikan ancaman tentang ini kepada kamu Nazir tuan-tuan Nazir adalah ancaman Bashir adalah berita gembira dan Nabi sallallahu alaihi wasallam antara tugasnya basyirun wa nadhirun. Beri perkhabaran gembira dengan rahmat Allah jalla wa ala. Beri perkhabaran gembira dengan syurga. Beri perkhabaran gembira dengan nikmat-nikmat yang akan diperolehi di dalam syurga dan satu lagi tugas baginda sallallahu alaihi wasallam nadhir iaitu memberi ancaman. Memberi ancaman tentang neraka, memberi ancaman tentang dahsyatnya azab neraka. Nazir. Kemudian penghuni ataupun penjaga neraka dia akan tanya alam ya'tikum nadhir pernahkah dulu ataupun tidak pernahkah dulu datangnya seorang memberi ancaman kepada kamu tuan-tuan penghuni neraka terus menjawab qalu bala dia mengakui qalu bala benar dahulu telah pun datang kepada kami seorang yang memberi memberi peringatan kepada kami qad ja'ana nadhir fakazzabna akan tetapi sifat kami ketika mana dia datang memberi peringatan kepada kami fakazzabna tuan-tuan nabi sallallahu alaihi wasallam dah tak ada dah sekarang nabi sallallahu alaihi wasallam dah tak ada dah sekarang cuma yang ada adalah petunjuk-petunjuk yang datang daripada baginda sallallahu alaihi wasallam berupa hadis begitu juga al-Quran dan itu merupakan peringatan-peringatan yang datang untuk kita tuan-tuan Mungkinlah hari ini kita tidak mendustakan batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi kadang kala tuan-tuan kita bimbang-bimbang kita termasuk dalam golongan yang mana mendustakan petunjuk yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu apabila penjaga neraka datang, penjaga neraka bertanya, alam ya'tikum nadzir? Tidakkah pernah dulu datang kepada kamu seorang yang memberi peringatan? Qalu bala, benar kami dulu telah pun diberi peringatan. Qad ja'ana nadhirun Dahulu telah pun datang kepada kami seorang yang memberi peringatan Fakazabna Akan tetapi kami dustakan dia Orang dah baca kan kepada kami hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang dah baca dah kepada kami ayat ayat Al-Quran Kami dah beli pun tafsir Al-Quran dan sebagainya Tapi kami dustakan ayat ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Dusta tuan-tuan bukan bermaksud kita tak percaya Tak percaya tu satu kita mendustakan tapi dalam masa yang sama tuan-tuan apabila kita tidak melaksanakan kita bimbang termasuk dalam perkataan fakad kami telah pun mendustakan peringatan yang telah diberikan oleh oleh pengingat-pengingat kami al-Quran ataupun petunjuk-petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian Allah wa qulna ma nazzalallahu min shay in antum illa fi dalalin kabir Kemudian Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan sesuatu apapun kamu tidak lain hanyalah di dalam kesesatan yang besar. Tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini macam kita sebutkan tadi memberi petunjuk kepada kita betapa adilnya Allah Subhanahu wa taala. Di saat-saat akhir ketika mana nak lemparkan seorang hamba itu ke dalam neraka Allah masih lagi menunjukkan keadilan dia. Allah masih lagi menunjukkan keadilan dia. Kemudian penghuni neraka disebut sebut nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir tuan-tuan ini perkataan penyesalan daripada penghuni-penghuni neraka penyesalan daripada penghuni-penghuni neraka kita buka al-Quran kita akan jumpa banyak lagi Allah Subhanahu wa taala rakamkan yang mana di sana terdapat penyesalan-penyesalan daripada ahli-ahli neraka ya Allah kembalikanlah kami ke dalam dunia supaya kami dapat beribadat kepadamu antara penyesalan-penyesalan ahli neraka tuan-tuan dan di dalam ayat ini Allah gambarkan kepada kita satu perkataan yang disesali oleh ahli neraka kata mereka laukunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'id sekiranya dahulu kami mendengar dan kami fikirkan Nescaya tidaklah kami termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Tuan-tuan, wal kita bimbang dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita tak termasuk dalam golongan yang menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan-tuan, kita tahu penyesalan di hadapan Allah kelak ianya dah tak berguna lagi. Tak berguna, tuan-tuan. Sebab tu Ibn Umar radhiyallahu taala anhu dia kata, "Sekarang wahai manusia, kamu berada di darul amal wala hisab kamu sekarang berada di dalam tempat untuk beramal dan bukan tempat untuk berhisab untuk dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala akan tetapi kelak kata Ibn Umar radhiyallahu taala anhu kamu berada di tempat yang mana hisab tapi di sana tidak ada satu pun amalan yang akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala tidak akan satu pun amalan yang boleh kita kerjakan untuk mendapat tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan sebab itulah Apabila kita masih lagi ada hayat, Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi kurniakan kepada kita umur dan sebagainya, kita kena gunakan sebaik mungkin. Kita kena gunakan sebaik mungkin. Tuan-tuan hadirin sekalian, saya rasa dah cukup sekadar tu. Kita dah lapan setengah dah. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita dengar, kita bincang pada malam yang mulia ini, kita akan dapat mengambil manfaat dan faedah. Mudah-mudahan tuan-tuan Allah SWT tidak memasukkan kita dalam golongan ini. Dan Allah Jalla wa'ala terus mengampunkan dan merahmati kehidupan kita insya Allah. Saya tangguh masjid kita dengan kafaratul majlis Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala, ala siyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alaim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh